Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Berjumpa lagi di channel aku DIY Bag. Okay guys, hari ni aku akan buat satu bag untuk lelaki. Okay, bag untuk lelaki ni aku akan buat menggunakan seluar jean Okay, ni seluar jean. Yang ni sebelah depan, yang ni sebelah belakang. So tali dia aku akan buat menggunakan seluar jean ni juga. Okey, sebelum tu korang boleh like, share dan subscribe guys. Terima kasih kerana support anda. Okey guys, jangan basikan masa lagi. Jom tengok cara aku buat.